cakap apa tu nak? Nanti tak tahu aku mak tayang. Dah lu ni tahu. Motor sandang. Kalau nak tiru dong, kau mati aja dong. Dia ni cecut contoh je. Tu dah nama saya tu tak hai ke? Jongkok kali tu dah. Tiru jong le pertama. Tiru jong le kandalok. Kau mampu lu tali kan? Tu nama mampu lu ke?